Semalam PDRM telah menahan 407 individu di atas kesalahan engkar arahan PKPP. Daripada jumlah itu, seramai 403 individu telah dikompaun, manakala 4 direman. Antara kesalahan engkar PKP seperti biasa setiap hari melibatkan tidak memakai pelitup muka, gagal mengadakan mematuhi arahan penjarakan sosial, gagal menyediakan peralatan peralatan untuk merekodkan butiran pelanggan dan lain-lain lagi. Task Force akan terus mempertingkatkan pemeriksaan bagi memastikan pematuhan SOP PKPP ini dan akan mengambil tindakan kepada sesiapa yang gagal, sama ada individu ataupun pemilik-pemilik premis. Mengenai ops benteng yang melibatkan semua unit beruniform, penguatkuasa beruniform, mereka masih lagi mengawal ketat kawalan sempadan negara ini daripada dibolusi oleh parti, terutamanya melalui lorong-lorong tikus. Semalam, Ops Benteng telah berjaya menahan 15 parti, 1 tekong, 1 penyeludup serta berjaya merampas 5 kenderaan darat. Pasukan ATM bersama PDRM semalam telah mengesan 14 buah bot nelayan asing di kawasan perairan Pulau Pinang. KD Laksmana Tun Pusmah telah diatur gerak ke lokasi dan berjaya mengusir kesemua bot nelayan asing tersebut keluar dari perairan Malaysia. Ini yang saya katakan bahawa kaedah kita bukan lagi menangkap tetapi mengusir keluar. Kerana tidak mahu bukan saja membebankan kita dari segi kos tetapi juga dari segi bahaya jangkitan yang dibawa oleh parti ini jika kita tangkap dan tahan mereka. Sebanyak 286 sekatan jalan raya Ops Benteng dilakukan di seluruh negara yang melibatkan 149 SJR sekatan jalan raya PDRM, 128 SJR ATM dan 9 SJR AKSEM. Kita ucapkan terima kasih kepada orang ramai yang memberikan maklumat sehingga tertangkapnya parti ini, sehingga terusirnya parti ini. Maka saya meminta dan merayu kepada orang ramai supaya menghubungi Hotline National Task Force di talian 011-6251-1223 bagi menyalurkan maklumat mengenai parti ini.